Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman dan hari ini kita akan bermain game Job Simulator. Sabar guys. Hari ini kita tak akan main Job Simulator biasa, tetapi kita akan main Job Simulator Infinite Overtime. You work the 9 to 5. But are you ready for infinite overtime? Yeah, guys. Jadi sekarang kita akan buat overtime, iaitu kita akan kerja waktu tengah malam. Okey, korang tengok dekat sini. Tengok, semuanya sudah gelap. Okey? Tengok, semuanya tengah gelap. Jadi kita akan bekerja di 7-Eleven. Dan kita akan bertemu pelanggan ataupun hantu pada hari ini. Let's go. Kita tarik lever ni. Wow. Okay guys, korang tengok dekat luar tu gelap. Okay, dekat luar tu gelap. And welcome to the exciting world of overtime. Hello. When you're ready to start, go ahead and pull the first ticket. Aku punya bos lain gaya ini. Selalunya bos kita segar. Okay, dia semangat. Tapi hari ini bos kita dah lesu guys. Tengok. At night, other human establishments would go into sleep mode. Mata dia pun macam baru pakai tubuh guys. Jadi sekarang kita buat first task kita. Hello, wow, sir. You've been here up pretty late. Biasa. Ya. Saya nak cari duit lebih. Okay, saya nak cari. Awak ni tentera ke? Bukan eh? Jadi apa yang puan nak? Oh, puan nak itu penatang tu. Mana? Aku dah lama tak bekerja ni. Bukan ni. Ni dia. Cakaplah. Okey. Alright. Jadi kita makan sikit dan bagi akak. Wow. Ni apa guys? Slushy Imat coupon. Akak kata akak nak discount eh. Boleh. Akak nak discount, saya bagi discount. So, tekan mata ni. Macam. Oh. Yes. Akak hanya perlu membayar RM4,429 je, kak. Ini special price, kak. Ini bukan biasa biasa, kak. Decoration. Okay. Jadi, buat duit. But there's no price on this. Oh. Free? Tengkorak kau free. Engkau dah beli barang nak free aja. Mana boleh? Okay. Sila bawa akak punya ni. Jangan datang lagi, kak. Ketika orang sedang tidur, membuta dekat rumah, aku bekerja di sini. Tengok ada lagi customer tak? Aku nak balik melatang dekat customer. Okay, steady. Tak kena pula. Akak tiru saya ke? Abang ada semata. Okay, abang nak hot dog. Saya boleh bagi abang hot dog. Okay? Abang nak hot dog, saya bagi hot dog. Okay, saya kasih panas hot dog abang ni. Bukan hot dog abang. Maksud saya hot dog yang saya akan buat sekarang ni. Okay? Jadi saya kasih extra. Okay, untuk abang. Ini dia. Okay, saya kasih extra hot untuk abang. Jadi saya akan bagi dia sehitam-hitam. Mungkin. Tunggu abang. 2,000 years later. Itu dia. Ini dipanggil well done, bang. Wuih. Gelapnya, bang. Wuih, sedapnya, bang. Sedap betul lah, bang. Sedap sangat ni, bang. Nah, ambil, bang. Okey, bang. Tak sikit. Kau ni main ambil je. Bayar tidak. Ambil. Apalah, bangai. Can you get me a jumbo lotto ticket? Jumbo lottery ticket? Ini nak menang cepat ni. Okey, boleh. Jumbo lottery tiket. Jadi, abang nak main benda lah ni, bang. Untuk muka abang ni, saya rasa fortune sangat kena. Mana nak main, bagus, bang. Dah lah beli. Kalah pula tu. Nah. Oh, dia nak banyak. Teruk betul lah kau ni. Main judi je kerja. Macam mana nak bekat duit tu?
Apa-apa? Okey. Hypercube tak ada bang. Hypercube habis. Jadi untuk abang, disebabkan abang datang tengah malam ni, saya kasih special prize bang. Okey, special prize untuk abang. Okey, makan bang. Makan? Okey. Alright. Okey, nampak total tu? Nampak total bang? Okey, up sikit saya kasih diskaun bang. Diskaun diterima. Okey. Alright, ni harga diskaun bang. Harga diskaun RM7,000 bang. Ha, RM7,000 bang. Mana abang nak dapat kedai semurah ini bang? Ha? Semurah ini bang. Mana ada lek? Bang, duit tu bang bagi saya balik. Abang jangan main-main dengan saya bang. Saya bekas main takraw dulu kat sekolah bang. Assalamualaikum. Cik baik kau sempat berganjak daripada situ. Okey, mari kita keluarkan duit. Assalamualaikum, lawannya topi kau. Lama beli mana? Nah, ambil. Ui, dapat topi. Ha, mana? Loteri. Loteri eh? Ini nama loteri bang. Ini bang. Okey. Nah, semoga abang kalah. Okey, semoga abang kalah. Saya doakan abang kalah. This is what winning feels like. Wait, kat loteri tak ambil. Aduh, bengapnya brother tu guys. But most agreed that was too many. Yelah kau. Jap, bos. Ada tak kopi ke bos saya? Tekak saya agak. Agak kesakitan sikit lah bos. Kalau aku letak tangan aku. Woohoo! Ambil kau. Tak kena pula. Woi, topi Mahizin. Hey human. Wow. Apa Mahizin ni bang? Okay. Yesterday news. Nak ambil bang. Ha, boleh bang. Hot dog. Oh, hot dog pula. Okey, saya dah hot dog bang. Tapi rentung sikitlah bang. Ha. Okey, bolehlah ni bang. Alah bang. Alah abang bukan makan sangat pun. Nanti bazir juga. Ha, okey. Kau bayar dulu. Ha, macam tu caranya. Apa benda ni? Oh. Ini diskaun bang. Okey, tapi bos saya tu, yang bengap tu baru cakap siapa yang bagi ni, kita kena charge 70% lagi. Jadi what? What the f***? Saya akan charge abang 70% lagi. Alright. Okay. Pop. Double, triple. Wow! Weh! RM57,000? Kau beli hot dog ke? Kau beli apa ni? Bos! Apa ni bos? Apa hal bos charge kita punya customer sampai RM57,000? Saya tahulah bos ni memang suka cekik darah. Tapi berpada-pada sikit. Kau kurang letak RM60,000 ke RM70,000? Baru berpada-pada. RM50,000 tak cukup. Aduh, apalah bos ni. Harap muka dah tak handsome. Ah, mata macam lepas kena tumbuk. Ah, mulut pun macam alignment lari buatkan kedai ameng. Lepas tu dengan tai pun kau ni memang geram betul lah. Selamat datang wahai gadis. Gadis. I told my family I just hey! For a minute. Kau kurang kau ambil balik. Aku tak apa ni? Ini dah berkulat. Kan? Hey! Apa benda lah kenapa aku pergi makan? Oh. Baguslah akak ni. Dia beli. Lepas tu akak. Akak serius lah ni. 0.10 sen. Akak nak beli apa kak? Air Leo saya pun lagi mahal tau. Up sikit lagi. RM163. Duit. Oh. Mangkuk betul. Dia kata
Salah guys. Aku ingatkan aku yang... Okay. Refund. Kalau refund, kita lain sikit. Refund, kita tolak lagi. Mana discount ni? Apa lagi, asal lagi mahal ni? RM69. Murah lagi. Murah lagi. RM4. Murah lagi. Mana boleh macam ni? Macam ni bang. Akak, sorry. 0% refund. Yes. Okay. Lepas tu? Bagi balik duit ni. Tak balik. Wow. Bagusnya. You should just give me money for free next time. Money for free apa kakak? You got promoted to assistant to intern. I wish I could be promoted as much as you. Woi, human assistant to the intern. Bagus aku sekarang ni, aku ada jawatan. Okay, mari kita sebagai jawatan kuasa JKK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 K
Kopi Supreme. Oh lama, number one. Ah, memang sesuai bang. Okey, cepat cepat cepat. Ini bang. Cepat cepat cepat. Mana jamu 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 cepat cepat. Sebelum meletup. Cepat. Cepat. Okey. Alright, alright, alright. Bang, bang, free je, free je, free je. Balik, balik, balik. I look for concertinas. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil. Ambil, cepat bang. Ah, ini akak. Oi, lawa je spek. Rebender. Rabun ni. Oh. Okay, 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 boleh, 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 boleh. Ambil. Ambil kak. Alright. Boleh belaskan kak. Okay, kak. Okay. Slash hammer. Mana ada slash hammer kedai ni? Ha? Kumpulan slash ada lah. Mana Mahizin aku ni? Mahizin, come on. Let's go. Alamak, ini bukan Mahizin. Ini ini Zain Malik ni. Tak nak, tak nak. Balik, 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 balik. Balik, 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 balik lah. Balik, balik. Aku cakap balik. Balik lagi lah. Lagi, lagi, lagi. Customer lain pula. Wow, datang berjemaah guys. Berjemaah. Berjemaah. Kau nak crime, kau nak mengubah kedai aku. Oh, kau nak mengubah kedai aku. Kau silap besar, kau silap besar. Kau tak kenal aku siapa lagi. Okey, sekali aku keluarkan hotdog, aku tampal lekat muka kau. Apa pun kau tak dapat, kau belas sekarang. Satu kau, kau pahal. Belas sekarang. Ah, kecil-kecil dah berompak. Bangang betul lah budak-budak ni semua. Alamak, ay, pergi belajar lah. Kau SPM pun tak lepas. Aduh, ay. Teruk betul lah budak-budak sama sekarang ni. Hai, kena rompak. Eh. My bat friend just broke up with me. I macam, macam, kau bukan member budak yang nak rompak tadi. Okay, okay, okay. Nak apa? Air. Air mata yang berderai. Siapa yang menghancurkan? Abang kan macam rockers bang. Hati naik dan kesel. Okay bang. Weh, banyak noise dia. Tak habis-habis. Gecik ya, wow. Woohoo. Woo. Yeah, boy. Aku macam boleh lepas. Berlepas masuk apa? Podium dekat dekat main motor. Yes, jadi anugerah merempit, rempit pertama di Malaysia dimenangi oleh Muhammad Syafiq Aiman. Nah, bang. Okey, bang. Gecik awal, bang. Gecik awal. Ya, yeah, bangkitlah. Wahai anak muda. Hey. Nah, bang. Okey. Bayar, bayar. Ticket? Apa ni? Kupon. Alah, kupon half price. Mana boleh half price macam ni bang? Rugilah kami. Hei, tak boleh. Yes. Aku dah tahu skill macam mana nak jadi kaya. Okey bang. RM9,000. RM9,000 apa? Itu RM9,000 apa? Ah, RM1,000,000 bang. Okey. Okey, terima kasih kerana menjadi budak yang bagus di kedai saya. Now I can get back to job. Ya, boleh. Assalamualaikum. Bye-bye. Ciao. Ah, nampak tak guys? The convenience store clerk was a prestigious position known for their wisdom in all things snack food and pop culture. Okay. Alright guys. Jadi, ha.
Sebagai pekerja 7E di tengah malam, aku boleh membantras perompak di kedai aku. Tengok, perompak aku boleh settle. Okay, aku boleh deal. Hantu pun dah pernah jumpa. Ini perkara biasa, guys. Okay? Jadi, kalau korang nak join saya punya seminar, korang boleh klik dekat... Tadi, saya bukan MLM. Okay. Jadi, sampai di sini saja video kita pada hari ini. Jadi, guys, kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa untuk subscribe channel ni di bawah. Dan kita akan jumpa lagi dalam next video. Macam mana aku nak keluar. Yeah, bye-bye. Assalamualaikum, cikgu. Let's go, baby.